Soalan dari Cik Diana Zulkifli. Cik Diana tanya, doktor, if jerawat dah masak, patut picit or biar dan jangan usik langsung? Okey, Cik Diana, pakar kulit atau dermatologis sangat tidak menggalakkan kita picit mana-mana jerawat walaupun dah masak. Okey, maknanya yang ada nanah kan, kita picit, keluar nanah semua. Walaupun kita rasa macam dia cepat nak kecut, tapi pakar kulit dan dermatologis memang tak sarankan kita buat macam tu. Sebab apa? Pertama, dia akan naikkan proses keradangan, inflammation. So nanti akan jadi merah. Lama-lama yang merah radang ni akan buat jadi parut hitam, bintik-bintik hitam. Okey, yang kedua ialah bakteria tu boleh merebak tempat lain. So nanti asalnya satu tempat tu je jerawat. Lepas tu nanti lepas ni makin bertambah pula jerawat di tempat lain. Kalau teruk sangat, kita picit cara tak betul semua, lama-lama jadi parut yang berlekuk tu. Tu pun kita nak elakkan. Okey, jadi Cik Diana, ada jerawat walaupun masak, jangan picit. Saya harap dapat membantu Cik Diana.